Oke, selamat petang dan salam sejahtera kepada rekan-rekan saya di luar sana, pengguna-pengguna kereta di luar sana ya. Selamat petang semua. Harap-harap Anda semua dalam keadaan baik, sehat, walafiat lah. Jadi sini saya nak kongsikan serba sedikit lah mengenai gearbox otomatik lah. Jadi sini ada sebuah kereta Wish. Ada sebuah kereta Wish ya, tahun 2003 punya. Jadi di sini kereta ini ada masalah mengenai gearbox. Apabila kita masuk pada awal pagi lah, contoh kita awal pagi kita nak jalan, kita masukkan gear, terasa keras dan sentapan pun terasa. Jadi apabila dia masuk di R punya, untuk reverse punya, dia akan terasa sentap. Dan manakala masuk ke gear D, itu kita jalan depan, dia dah lambat, dia termenung sedikit. Dalam 5 saat baru dia ada tindak balas, barulah dia jalan. Jadi inilah masalah kereta Wish ini. Dia ada masalah gearbox. Dan apabila saya cek dia punya minyak memang cukup, minyak dia punya keadaan minyak pun cukup di tahap hot lah. Dia ada satu tahap itu macam ni. Coba saya buka dulu. Oke. Di sini dia ada takak, ada 2, 3, ada 4 takak sebenarnya. Jadi di paling atas ini macam ni atas ya. Contoh lah. Oke, ini di bagian ini adalah bagian atas, dan minyak yang saya sudah cek di bagian hot sinilah. Di antara marking yang keempat ini pun dia punya minyak betul-betul berada dekat marking yang keempat nih, pada paras yang sangat cukup lah, minyak yang sangat cukup. Dan selepas tu saya sudah cek dia punya ada kereta kawan. Selepas saya cek di bahagian atas ini memang cukup dia punya minyak lah. Jadi saya rekomen kepada owner ni untuk servis di bahagian bawah, yaitu tukar ATF filter ya. Kita sudah buka nih, dan itulah saya nak kongsikan kepada Anda apa masalah sebenarnya sekiranya gearbox Anda termenung selama 3 saat ataupun 5 saat baru dia ada tindak balas, barulah dia jalan belakang ataupun jalan depan lah, dan terasa sentapan sekiranya kita masuk R ataupun P. Jadi di sini saya nak kongsikan kepada Anda. Jadi kita jangan lupa tekan itu subscribe, like, dan share video ini, khususnya pengguna Wish, pengguna otomatik gearbox otomatik lah. Jadi kita akan kongsikan kepada Anda, dan selamat menonton. Jom. Oke kawan-kawan di luar sana, dan kita terus fokus di bahagian bawah sini yang saya sudah buka dia punya casing di bahagian gearbox ya. Jadi macam inilah keadaannya. Saya sudah buka dia punya asam gearbox nih, dan cek minyak dia memang cukupi, tetapi dia ada barang yang patah di bahagian dalam sini. Macam mana kita nak tahu dia ada patah di bahagian sini? Dia akan terus pergi jatuh sini sekiranya ada masalah di bahagian gearbox sana ya. Ada masalah gearbox termenung lambat 5 saat macam itu, baru ada tindak balas untuk kereta ini berjalan. Jadi apa yang saya cek di sini, dan selepas saya buka dia punya filter semua ni, dia ada satu barang patah di bahagian dalam. So benda ni betul-betul di dalam ya sebenarnya benda ni. Kita dekatkan. Sekejap. Dia jenis alloy dan bukan jenis yang melekat dekat magnet ya, jenis alloy. So benda ni memang betul-betul dekat dalam gearbox. So inilah punca sebenarnya kenapa gearbox Anda termenung dan lambat tindak balas ya untuk dia bergerak, dan terasa sentapan
So inilah ya punca-punca kenapa dia jadi sentapan gearbox, sentapan gear. Sekiranya kita masuk R ataupun P ataupun D, dia terasa sentapan yang sangat keras, kuat. Jadi inilah punca dia. Dia ada barang patah sebenarnya. Dia ada barang patah, dan itu ini adalah punca yang pertama. Sebab dia patah, apa jadi gearbox, sekiranya elemen dia ada elemen yang patah. Jadi gearbox itu tidak akan normal seperti yang biasa. Yang kedua, ini adalah pertama, dia ada benda yang patah. So owner ni siap sedialah untuk menggantikan gearbox yang baru, dan paksalah kita akan gantilah. Tapi saya akan cakap dengan owner ni terlebih dahulu, kita pakai dulu. Sekiranya gearbox itu masih boleh jalan, so teruskan saja, dan tiba masanya akan rosak lah. So benda ini sudah patah dan tidak lama akan menjadi masalah yang besar lagi. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang saya nampak di bagian dalam sini, dia punya ini ada dua magnet sebenarnya. Apa jua jenis kereta Anda, kereta otomatik, dia ada satu filter, dan juga ada dua magnet di bahagian OESAM gearbox nih. Jadi dia punya magnet nih berperanan untuk menarik suatu benda seperti besi. Sekiranya ada satu besi yang jatuh di bahagian OESAM ini, dia terus tarik di bahagian magnet nih. Jadi inilah peranannya sekiranya ada magnet sini, supaya benda-benda jatuh ataupun patah dia tidak akan masuk balik di bahagian gearbox di dalam sana. So itulah peranan penting mengenai magnet yang berada dekat OESAM nih, OESAM gearbox ya. Jadi apa jadinya sekiranya magnet ini disalaputi dengan besi-besi ataupun abuk-abuk besi ya. Macam ni landing class pun saya tengok memang tidak lama dia akan habis lah, sebab tengok keadaan dia. Kita akan dekatkan, tengok keadaan dia sangat tebal. Jadi apa akan jadi magnet ni kalau disalaputi dengan macam ni? Jadi ada benda jatuh, contohlah ada benda pecah di bahagian gearbox tu, pecah, dia tidak melekat dekat sini, dia terus otomatik yang pecah tu dia akan masuk balik di bahagian gearbox dan menghancurkan gigi-gigi semua gearbox Anda ya. So inilah peranan penting, dan apa yang patut kita nak bersihkan di sini sekiranya Anda nak servis filter gearbox, TF semua, kita kena pastikan OESAM ni sentiasa bersih, dan juga dua benda kita ingat nih, itu dua benda magnet ni kita kena bersihkan ya. Kita kena bersihkan betul-betul dua benda nih, supaya dapat memanjangkan lagi usia gearbox Anda. Sebenarnya ini engine ataupun gearbox nih kita kena servis 40K kita kena servis sekali. Lagi bagus kita kena tukar filter sekali. Itulah 40K kita kena tukar dia punya filter, ataupun kita kena servis saja dahulu, dan next time untuk servis barulah kita tukar filter ni pun sekiranya Anda memakai ori. Kalau tidak memakai ori, lagi bagus sekali kita servis, sekali kita tukar benda ni. Benda filter ni sangat penting. Jadi inilah perkongsian saya pada hari ini mengenai gearbox. Pengguna auto ambil peranan dan ambil iktibar semua ni. Jadi gearbox ni sekiranya ada masalah, memakan duit yang banyak ya, belanja yang sangat banyak, khususnya pada pengguna otomatik lah.
otomatik ini memang bagus, tetapi sekiranya ada kerusakan di bagian gearbox sana, terpaksa kita kena overhaul ataupun kita kena ganti yang baru. So ikut pengguna kereta nih, sekiranya dia nak repair dan dia ada dua pilihan, dia nak repair ataupun nak ganti skutul terus. Itu jalan penyelesaiannya. Jadi itulah perkongsian saya pada petang ini, kawan-kawan, guys, dan adik-adik pomen, tayang pomen. Kita pun sudah terangkan serba sedikit lah mengenai sistem ataupun gearbox yang ada masalah, termenung dalam 5 saat, 3 saat macam itu baru dia ada efek untuk nak jalan. So ada 2 benda ataupun 3 benda saya dah terangkan serba sedikit tadi. Harap-harap anda paham lah mengenai sistem gearbox ni, khususnya pada pengguna otomatik. Kita jangan mengambil remeh dan kita jangan tidak servis gearbox anda. Sekiranya anda pengguna otomatik, kita kena servis on time. Oke, itu saja perkongsian serba kekurangan. Semoga anda di luar sana dapat manfaat serba sedikit mengenai video ini. Sekian dan terima kasih.